Tumis bawang merah, kisah sampai apa ya tuh? Sampai pecah, sampai dia wangi lah, senang. Oke, masukkan serai. Lepas tu apa tuh? Entah, kena cium pula. Oh, putih ke dia? Oh, buah kebang putih kot. Putih. Sana tu bilis. Tu bilis. Sudah kering. Ya dulu ya, kacau-kacau. Oke, masukkan cili gile. Oke. Kacau-kacau, tom yum ni. Tengok betul letup. Satu dalam janji, satu dalam hati. Sedap, sedap, sedap menikmatnya cinta. Kau lah.